Okey, kita sambung balik. Okey, head dah settle. So sekarang kita pasang balik piston. Apa lagi? Piston block. Dan kita pasang head sekali.
Alhamdulillah, inilah hasil dari pemasangan yang kita buat tadi. So, seperti yang anda semua boleh tengok, saya amat berpuas hati dengan rupa paras enjin ni sekarang. Kalau nak bandingkan masa kita baru turunkan daripada body dulu. So, InsyaAllah selepas ni video yang menyusul adalah video naikkan enjin, dan kita akan cuba hidupkan, dan selepas tu akan ada video untuk fine tune pula lah, sebab ini pun saya set tailpad pun longgar lagi, semua longgar lagi, dan ada barang-barang yang kat dalam head ni yang agak wear seperti cam, rocker arm, which is yang saya nak tukar nanti, sebab saya ada plan nak beli barang yang baik sikit lah, yang saya nak try lah, macam rocker arm, bearing apa semua. So dengan itu, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share pada kawan-kawan jika rasa video ni berguna. Jika anda ada sebarang soalan, jemput komen di bawah dan insyaAllah saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Siapa yang berminat nak kontak saya ke apa, boleh kontak saya melalui Facebook. Assalamualaikum.